habis deposit pantas di bawah 15 minit. Ente tak percaya? Jom kita cuba. Pergi ke App Store ataupun Play Store, install Otak Efek Trading App dan make sure app yang betul. Buka dan terus register. Lepas dah register, korang create account trading dan terus buat deposit. Kalau deposit korang masuk lebih daripada 15 minit, Otak Efek akan bagi 100% bonus dalam account deposit korang. Ha, dah masuk. Korang tunggu apa lagi guys? Download Otak Efek Trading App sekarang!